Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali merafak salam takziah atas kemangkatan paduka ayahanda Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah almarhum Sultan Abu Bakar. Ucapan salam takziah itu dizahirkan menerusi kenyataan media yang dikeluarkan pejabat Perdana Menteri. Beliau turut mendoakan semoga roh almarhum dicucuri rahmat dan ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. Pada masa yang sama, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail turut merafak ucapan takziah kepada seluruh kerabat diraja Pahang menerusi laman Twitternya. Selain beliau, barisan Menteri Kabinet turut menzahirkan ucapan takziah menerusi laman sosial masing-masing. Antaranya Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Dio, Menteri Pertahanan Muhammad Sabu, Menteri Air Tanah dan Sumber Asli Dr. Xavier Jayakumar, Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail dan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Fuziah Saleh. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang dan pemangku Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hassan turut menzahirkan ucapan takziah menerusi laman Facebook dan Twitter.